Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia menahan seorang bekas timbalan pendaftar mahkamah kerana disyaki bersubahat meminta wang suapan berjumlah kira-kira RM2 juta. Kekalahan Datuk Nurul Hidayah Ahmad Zahid dalam merebut jawatan Ketua Wanita UMNO bahagian bagian Datuk membuktikan tiada unsur campur tangan pimpinan tertinggi UMNO. Selepas Datuk Sri Anwar Ibrahim, Ketua Wanita PKR Fadlina Siddiq juga menggunakan pentas parti bagi meluahkan perasaannya. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.